Fun time with me. Belajar huruf dan benda. A. Apel. B. Buku. C. Cabe. D. Daun. E. Elang. F. Foto. G. Gajah. H. Hiu. I. Iguana. J. Jeruk. K. Kerbau. L. Lampu. M. Mangga. N. Nanas. O. Obor. P. Palu. Q. Quran. R. Robot. S. Sepatu. T. Tomat. U. Ular. V. Vas. W. Wortel. X. X-ray. Y. Yoyo. Z. Zebra. Mengenal huruf dan benda. A. Apel. A. Apel. B. Badak. C. Cicak. D. Durian. E. Elang. F. Foto. G. Gajah. H. Hiu. I. Ikan. J. Jerapah. K. Kucing. L. Lemon. M. Manggis. N. Nanas. O. Orang hutan. P. Pisang. Q. Quran. R. Rusa. S. Sapi. T. Tomat. U. Unta. V. Visuna. W. Wortel. X. Xylophone. Y. Yoyo. Z. Zebra. A. Apel. B. Buku. C. Ceri. D. Duku. E. Es krim. F. Flamingo. G. Gajah. H. Harimau. I. Ikan. J. Jeruk. K. Kursi. L. Lemari baju. M. Meja. N. Nanas. O. Oven. P. Paus. Q. Quran. R. Rusa. S. Sapi. T. Terung. U. Unta. V. Vas. W. Wortel. X. Silopon. Y. Yoyo. Z. Zebra. Belajar huruf dan benda. A. Apel. B. Buku. C. Cabe. D. Daun. E. Elang. F. Foto. G. Gajah. H. Hiu. I. Iguana. J. Jeruk. K.
kerbau. L, lampu. M, mangga. N, nanas. O, obor. P, palu. Q, Quran. R, robot. S, sepatu. T, tomat. U, ular. V, vas. W, wortel. X, x-ray. Y, yo-yo. Z, zebra. Mengenal huruf dan benda. A, apel. A, apel. B, badak. C, cicak. D, durian. E, elang. F, foto. G, gajah. H, hiu. I, ikan. J, jerapah. K, kucing. L, lemon. M, manggis. N, nanas. O, orang hutan. P, pisang. Q, Quran. R, rusa. S, sapi. T, tomat. U, unta. V, visuna. W, wortel. X, xylophone. Y, yo-yo. Z, zebra. A, apel. B, buku. C, ceri. D, duku. E, es krim. F, flamingo. G, gajah. H, harimau. I, ikan. J, jeruk. K, kursi. L, lemari baju. M, meja. N, nanas. O, oven. P, paus. Q, Quran. R, rusa. S, sapi. T, terung. U, unta. V, vas. W, wortel. X, silopon. Y, yoyo. Z, zebra.